Dan untuk maklumat terkini untuk kumpulan risiko tertinggi iaitu kluster perhimpunan di Masjid Sri Petaling. Setakat ini, pensampelan telah diambil iaitu sebanyak 23,915. Bilangan kes positif ialah 1,850 bersamaan dengan 38% pada keseluruhan kes. Bilangan negatif ialah 19,724 dan bilangan dimasukkan ke ward sekarang ialah 1,861 kes. Mengikut kluster sehingga kini, ingin dimaklumkan kluster kes import daripada Itali di Kuching ada pertambahan 5 kes. Jumlah keseluruhan ialah 50 kes. Kluster persidangan agama di gereja Kuching kekal jumlah kes 117 kes. Dan untuk kluster kenduri di Bandar Baru Bangi tiada pertambahan kes, kekal 96 kes. Kluster di Rembau kekal jumlah kes terkini ialah 53 kes dan jumlah sembuh baru 4 kes. Keseluruhannya 40 kes telah pun sembuh.